بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسن. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah yang memberi kepada kita taufik dan ruang masa untuk kita terus mengaji daripada kitab Fati Faridah Fara'il pada muka yang kelima dah. Kelima Qiyamhu situ. Tajuk muka surat sini 14 dah. Surat 14 kelima qiyamuhu binafsihi sifat salbiyah situ eh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid darin amin ya rabbal alamin. Kelima qiyamuhu binafsihi sifat salbiyah. Jadi daripada sifat-sifat yang wajib bagi Allah, kita dah bilang dah. Yang sekarang ni sampai kepada sifat yang kelima, daripada awal wujud kidam baqa' mukhalafatu ta'ala lil hawadith qiyamu ta'ala binafsi. Jadi daripada bilang awal sifat 20 tu, daripada wujud, ini sifat yang kelima, iaitu qiyamuhu binafsihi. Qiyamuhu ni makna qiyamuhu ta'ala, berdiri Allah ta'ala dengan sendiri. Sifat salbiyah, ini termasuk daripada sifat salbiyah juga. Yang lima ada sifat salbiyah, iaitu sifat yang selepas daripada wujud pada bilangan tertibnya. Qidam, baqa', mukhalafatuhu ta'ala dan hawadith, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyah. Jadi daripada bilangan sifat salbiyah, dia keempat lah sebab ada satu lagi. Kata pengarang, makna dia berdiri Allah dengan sendiri. Allah berdiri Allah dengan sendiri, erti ada Allah sendiri diri baginya, sendiri diri. Ada Allah tu sendiri diri, ada sendiri, ada sendiri tu, anda faham tak? Ada sendiri tu wujud Tuhan tu tanpa ada kait dengan yang lain. Kita boleh pasangkan makna gitu, erti ada ada Allah sendiri diri. Sendiri diri makna apa? Wujud dia itu tidak berkait dengan yang lain. Perkataan kita, bila kita kata tak berkait dengan yang lain tu, dia kena kepada dua makna tau. Dia bukan sifat dan dia tidak diadakan oleh yang lain. Okay, baginya dua makna. Itu dua makna. Sebagaimana yang diuraikan oleh Imam As-Sanusi rahimahullah dan mengikut oleh Imam As-Sanusi, oleh ulama-ulama yang datang daripada selepas beliau. Jadi perbahasan atau huraian tentang sifat qiyamuhu ta'ala binafsi, dia merujuk kepada dua makna. Dua makna. Okey, apa dia tu? Tadi makna sendiri diri tu, kalau kita boleh catatkan maknanya, erti ada Allah tidak berkait dengan yang lain. Tak berkait dengan yang lain. Okey. Baginya dua makna, ada dua makna. Pertama, tidak berkehendak Allah kepada zat yang menumpang ia Allah padanya, pada zat. Menumpang ia Allah padanya, pada zat. Seperti menumpang warna pada umpama kain. Okey. Dalam memahamkan sifat Allah ni, al-qa'im binafsi, yang berdiri dengan sendirinya, dalil Al-Quran sebagaimana yang biasa kita sebut dan ulang dan kita jadikan wirid, ialah ayat kursi tu, huwal hayyul qayyum. Al-qayyum
yang maha berdiri dengan sendirinya. Qayyumiyah itu, daripada itulah ulama faham bahawa Allah ini bersifat dengan qiyamuhu binafsih, berdiri je dengan sendiri. Di sini kita kena faham makna berdiri sendiri, sebab kalau berdiri sendiri ni sebuah makhluk ni, dia ada makna lain. Pelajar saya dah boleh berdiri dengan sendiri, bermaksud berdikari, dia tidak bergantung kepada yang lain. Cucu saya boleh diri sendiri dah. Mudah tak ni? Tak ada perlu orang pimpin, dia boleh berdiri dah. Lain makna. Jadi bila ni sebuah pada perbincangan sifat Allah Ta'ala, al-qa'im binafsih ataupun qiyamuhu ta'ala binafsih ini, berdiri Tuhan dengan sendiri ini, ulama' huraikan. Pertamanya, makna pertama Tuhan berdiri dengan sendiri ialah tidak berkehendak Allah kepada zat yang menumpang ia padanya, menumpang Tuhan pada zat tersebut. Makna apa? Tuhan ini bukan sifat. Tuhan ini bukan sifat. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok apa benda yang dia menumpang di yang lain, benda apa yang mana dia kewujudannya itu menumpang pada yang lain? Sifat kewujudan sifat, dia tak boleh wujud sendiri, dia tak boleh ada sendiri, dia adanya mesti pada benda, pada zat. Sebagaimana contoh perkara beri ini, seperti menumpang warna pada umpama kain, maka warna tu sifat. Maka bila sifat, kewujudan dia tidak boleh ada kecuali pada benda. Benda tu kita kata zat tu. Warna putih dia tidak akan wujud kecuali wujud dia pada benda. Putih pada kain, putih pada gula, putih pada salji, putih pada kapah. Putih lah, dia tak akan ada putih semata-mata. Dia kata tengah malam-malam terserpok benda putih terbang. Benda putih terbang tengah malam. Putih kot mana? Kain putih kot. Betul? Ataupun dia duduk ada benda tu, duduk pada makhluk tu. Apok putih terbang tengah malam. Duduk pada benda tu, dia boleh duduk semata-mata putih. Cak putih pun dia duduk pada pigment dia tu. Betul? Dia tak boleh duduk asing, duduk pada sesuatu yang boleh memegang sifat tu. Okey. Itulah kiaskan hak lain. Mana lagi sifat yang kita kata? Sifat yang bentuk sifat mani. Manis sama juga mani. Kita pergi kedai, kita tak boleh nak beli manisnya 2 kilo. Beli mani. Jadi pening tuan kedai nak uih benda tu. Nak uih gula ke? Tak apa gula. Dah nak manis 2 kilo. Nak nisam. Nak nisam ke? Tak apa nisam kok. Nak gula Melaka? Tak apa. Nak manis je 2 kilo. Tak boleh beli lah. Tak cuba carilah. Kecuali benda tu nama tu manis tu. Plastik dia tu. Nama je nama. Lain cerita lah. Tapi sifat manis tu, dia wujudnya pada zat. Maka adakah Allah Subhanahu Wa Taala daripada kategori itu? Tidak. Apa tu dia kata? Tidak berkehendak Allah kepada zat yang menumpang ia Allah padanya pada zat. Tuhan ni bukan daripada jenis sifat. Dia bukan sifat. Dia zat. Dia zat. Kalau dia sifat, maka dia mesti ada pada sesuatu. Kenapa dibincangkan dengan makna ini? Kerana sebahagian daripada golongan yang sesat ini, mereka memahamkan Tuhan itu sebagai sifat. Tuhan itu ialah sifat ketuhanan. Sebab itu mereka mengharuskan
Tuhan itu berpindah daripada satu jasad kepada jasad yang lain. Agama-agama yang kata ini reinkarnasi Tuhan. Ini reinkarnasi Tuhan. Ha, Tuhan awak dulu mati dah jasad dia, awak ni ni reinkarnasi. Tuhan menjelma dalam badan mahaguru dia. Tuhan menjelma dalam badan Tok Sami dia. Ha. Sebab apa? Sebab pada mereka Tuhan itu ialah sifat yang boleh duduk pada benda-benda. Ha. Yang tu ada yang sembah orang, sembah pokok, sembah apa lagi? Binatang. Sebab dia kata ada padanya sifat Tuhan. Sama juga golongan Nasrani. Kenapa mereka menyembah Isa? Mereka kata pada Nabi Isa ada sifat ketuhanan. Dia boleh menghidupkan yang mati, boleh menyembuhkan orang sakit, sakit sopok, menyembuhkan orang buta. Jadi sifat-sifat itu tidak ada kecuali pada Tuhan. Tiba-tiba ada pada Nabi Isa. Maka Nabi Isa ni Tuhanlah. Ha, itu natijah yang keluar oleh satu kias yang sesat lah. Tak betul. Sebab apa? Bagi mereka Tuhan tu boleh, Tuhan tu bangsa sifat, jenis sifat. Bila ada pada sesuatu zat, maka zat itu dikira Tuhan juga. Ada pada Nabi Isa Tuhan Anak, ada pada Ruhul Kudus Tuhan Ruhul Kudus. Okay. Jadi itu dia kata pertama, Tuhan tidak berkehendak Allah kepada zat. Makna Allah bukan sifat. Seperti menumpang warna pada umpama kain. Nak terang tentang makna, makna yang pertama iaitu Tuhan tu bukan sifat. Itu makna yang pertama. Kedua, tidak berkehendak kepada yang menjadikan dia. Tidak berkehendak Tuhan kepada yang menjadikan dia. Ini makna Tuhan ada dengan sendiri diri. Tadi dia tidak berhajat pada tempat. Dia tidak perlu pada wujudnya pada tempat. Tu. Yang kedua ialah wujud Tuhan tidak berhajat kepada yang lain mengadakannya. Sebab apa? Sebab dia telah sedia ada. Dia telah wujud sedia kala, qadim. Maka tidak berkehendak kepada yang menjadikannya. Tuhan tak berkehendak kepada yang menjadikannya. Bahkan Allah lah yang menjadi akan sekalian perkara. Ni kita jelah dah dulu daripada sifat perbincangan sifat kidam. Allah Ta'ala ni sedia. Kalau dia itu dijadikan oleh yang lain, maka tentulah dia itu baharu. Tentulah dia itu baharu. Bila baharu, maknanya ada yang menjadikan dia. Akan bawa kepada daw dan juga tasalsul. Jelah eh. Okey. Kadang-kadang qiyamuhu ta'ala binafsihi sebahagian daripada yang mensyarahkan ini ditermasuk dimasukkan juga. Pada makna yang pertama, Tuhan tidak berhajat pada tempat itu dengan makna Tuhan tak bertempat. Ada sebahagian yang mensyarahkan itu. Jadi kalau kita ikut betul pada murad dan kehendak pengarang, kerana yang menyusun dan menghuraikan makna yang terkandung pada sifat tersebut oleh imam ialah Imam Sanusi, Muhammad bin Yusuf As-Sanusi, maka beliau tidak menyatakan sedemikian. Jadi meletakkan makna Tuhan tidak berkehendak kepada yang menumpang, tak berkehendak kepada kepada zat ilah makan ni, dengan makna zat itu, itu kali ikutnya tidak berapa kenalah dengan dengan kehendak ataupun huraian yang dibawa datang oleh Imam Sanusi. Jadi Tuhan tak bertempat tu duduk mana? Tuhan tidak bertempat itu duduk pada perbincangan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Bertempat dengan makna Tuhan tu di atas pada arasy, duduk di atas. Itu termasuk dalam makna mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, menyalahi Allah bagi sekalian makhluk. Kerana
tahayyus, istiqrar dan bertempat itu, itu daripada lawazim al-jirmiyah, daripada sifat-sifat jirim, sifat-sifat makhluk. Bertempat itu sifat makhluk. Maka bila perbincangan tentang Allah tidak sama dengan makhluk, situ perbincangannya. Adapun qiyamu ta'ala bin nafsi, tempat yang dimaksudkan di sini ialah zat, dengan makna Tuhan itu bukan daripada jenis sifat. Okay. Jadi yang kedua ni mudahlah. Yang kedua ni mudah, walaupun dia anggap sebagai pengulangan kepada huraian kepada sebelum ini. Kalau ikutnya, Tuhan tidak berkehendak kepada yang menjadikan, itu sama huraian dengan sifat kidam. Kenapa? Sama huraian dengan sifat kidam. Tuhan itu sedia. Apa makna sedia? Wujudnya tidak didahului oleh tiada. Kerana kalau kewujudannya didahului oleh tiada, nescaya baharu Tuhan. Bila baharu, dia berhajat kepada yang menjadikannya. Kemudian yang menjadikannya pula baharu ke tidak? Kita takdirkan baharu juga. Maka berhajat kepada yang menjadikannya, dan yang menjadikan kepada yang menjadikannya, baharu ke tidak? Kita andaikan baharu juga. Maka berhajat pula kepada yang menjadikan, yang menjadikan, yang menjadi kepada itu. Jadi berkata rantai yang tidak akan putus depan kita sarsul. Okay. Jadi dia kata kedua tidak berkehendak kepada yang menjadikan dia. Tuhan ini kerana Tuhan Qadim. Bahkan Allah lah yang menjadi akan sekalian perkara. Tuhan yang buat sekalian perkara. Bila begitu, macam mana dia boleh berkehendak kepada yang lain? Ini pula juga kita boleh kata merujuk kepada makna istirna Allah. Allah Maha Kaya daripada sekalian yang lain. Bahkan sekalian yang lain itulah yang berhajat kepada Allah. Okey, habis. Kemudian kata pengarang, dan bukanlah maksudnya Allah bangun berdiri betul sendiri dengan takduk yang mengangkatkan dia. Dia buat penjagaan tu. Jadi jangan dipaham Tuhan berdiri dengan sendiri ni maknanya Tuhan ni bangun sendiri betul sendiri tanpa ada orang tolong angkat. Ni makna makhluk. Pesakit tersebut berjaya berdiri dengan sendiri. Lama dah kaki gepah nguruk-nguruk. Ambil testimoni, saya tidak perlu lagi pada orang untuk berdiri dengan sendiri, saya boleh berdiri dengan sendiri. Maknanya gitu. Jangan, bukan itu yang dimaksudkan pada hak Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas tu dia kata, dan bukanlah maksudnya Allah bangun berdiri betul sendiri dengan tak dan tak ada yang mengangkatkan dia. Seperti yang bersegera pada paham. Seperti yang bersegera pada paham. Pada paham makna kalimah qiyamuhu ta'ala binafsi. Ni pada kita kata kalau paham zahir-zahir lah, paham secara literal ataupun paham secara paham makhluk ni, makan macam gitu lah. Tidak, mustahil. Kerana berdiri semua ni sifat makhluk belaka. Habis. Dan mustahil lawannya. Lawan bagi qiyamuhu, hukumnya mustahil. Qiyamuhu tu hukumnya apa dia? Hukum apa qiyamuhu ta'ala binafsi? Hukum qiyamuhu ta'ala binafsi, hukum ni apa? Mana? Cikgu. Hukum qiyamuhu ta'ala binafsi, hukum dia? Hukum dia buat wajib. Qiyamuhu ta'ala binafsihi, hukumnya wajib ya? Okey. Dan lawangnya tu mustahil. Apa lawangnya? Iaitu Allah berkehendak kepada zat yang menumpang padanya. Itu salah satu makna tu. Jadi hak ni hak lawang ni.
Allah berkehendak pada zat yang menumpang padanya itu, itu kena kepada lawan. Jadi hukumnya mustahil. Mustahil Allah berkehendak kepada zat yang menumpang padanya. Gitu. Sebab bila kita tahu dah apa makna mustahil, kita belajar sifat mustahil bagi Allah. Bukan makna kita beriktikad mustahil itu sifat Tuhan. Kita kata Allah wajib sifat wujud ada, mustahil tiada. Jadi sifat 20, lawangnya 20 juga. Jadi kita iktikad, wajib iktikad sifat yang wajib mustahil harus. Kita pergi faham mustahil, sifat beriktikad benda yang mustahil itu makna faham Tuhan tiada. Tak betul. Kita makna beriktikad dan perkara mustahil itu mustahil. Dengan yang disebut dengan istilahnya istihalatul mustahil. Istihalatul mustahil. Kalau temu istihalatul mustahil, maksudnya apa? Ialah kita mengiktikadkan bahawa perkara mustahil itu mustahil. Bunyi dua kali mustahil lah, tapi bahasa Melayu kita faham lah. Kita memahamkan, mengiktikadkan benda mustahil itu mustahil. Kalau kita tak ambuh guna perkataan sama, kita tukar. Kita mengiktikadkan perkara mustahil itu tak boleh terima. Ha? Sama? Sebab apa? Sebab mustahil itu tak boleh diterima akan. Kalau rasa takut bolong, mustahil-mustahil. Kata, mustahil itu apa hukum? Tak diterima akan. Jadi, beriktikad perkara mustahil pada Allah dengan makna apa? Kita mengiktikad perkara mustahil itu tak boleh terima akan. Itu dipanggil istihalatul mustahil. Istihalatul mustahil, membilangkan kemustahilan bagi perkara mustahil. Okay. Jadi berdiri dengan lawannya, iaitu Allah berkehendak kepada zat yang menumpang padanya. Ini mustahil. Wajib kita iktikad tak sama sekali Allah berkehendak kepada zat. Gitu. Atau berkehendak kepada yang menjadikan dia. Ini juga. Ini juga lawang ni. Apa dia? Berkehendak, yakni berkehendak Allah kepada yang menjadikan dia. Allah berkehendak kepada yang menjadikan dia. Ini mustahil. Jadi macam mana etikok? Bahawa berkehendak kepada Allah kepada yang menjadikannya itu mustahil, tak boleh terima akal. Itu makna kita beriman dengan perkara mustahil ni dengan makna mengiktikad dengan istihalatul mustahil. Habis. Okay. Kemudian kata pengarah rahimahullah ta'ala, dalil qiyamuhu binafsihi. Apa dalilnya? Jadi pengarang kita ini dia gabung sekali lah perbincangan sifat serta dalil. Kalau Imam Sanusi dia asingkan, mula-mula bincang tentang sifat dulu, kemudian bahagian kedua bincang tentang burhan, dalil. Bincang pasal dalil bagi setiap sifat tersebut. Sekarang ni dia gabung sekali dulu. Iaitu dalil qiyamuhu binafsihi itu, iaitu kalau tidak ada Allah sendiri-diri, bahkan berkehendak kepada zat yang menumpang, nescaya adalah Allah sifat. Why? Sebab itu kita boleh ringkaskan, senang fahamkan makna. Makna pertama tadi, Tuhan tidak berkehendak pada zat yang menumpang tu, makna Tuhan bukan sifat. Sama lah. Sebab apa? Kalau Tuhan menumpang, berkehendak kepada yang menumpang, kepada zat yang menumpang. Jika tidak Allah sendiri-diri, tidak ada Allah sendiri-diri, wujudnya bukan dengan sendiri-dirinya,
bahkan berkehendak kepada zat yang menumpang. Guana tu tak bersendiri, makna dia berkehendak kepada zat yang menumpang. Nescaya adalah Allah sifat. Maka ketika itu Tuhan sifat. Kerana apa? Kerana sifat ni lah yang berhajat kepada yang lain untuk wujud. Ada pun zat tak? Tak meja, meja ni zat. Dia berhajat numpang dia tak? Dia pada diri dia lah. Dia ada tempat tu lain, itu perbincangan lain. Apa lagi? Kertas warna putih. Kertas tu kertas lah. Dia lain dengan putih yang ada pada kertas. Putih tu nak ada, kena ada pada benda. Tapi kertas, kertas, kertas bila wujud, dia wujud dengan sendiri. Sendiri tu maknanya tidak pada, tidak menumpang yang lain. Tidak menumpang pada yang lain. Okay. Dan keadaan Allah sifat. Dan keadaan Allah sifat bukan zat. Mustahil khabar dia. Kaunuhu tu, kaunuhu sifatan tu, keadaan Tuhan tu sifat bukan zat. Mustahil. Kalau Tuhan sifat boleh terima doa akal, tak boleh terima Allah Taala sifat. Kalau Tuhan tu daripada jenis sifat, tak boleh terima lah. Mustahil. Itu mana mustahil. Kenapa tak boleh terima tu? Ini sebab. Kerana kalau Allah sifat, dah tentu tidak boleh lagi bersifat dengan sifat ma'ani dan sifat maknawiyah yang lagi akan datang. Jadi pengarang sebenarnya mendatangkan ini, dalil ini dengan makna kita kata hujah burhan sifat ma'ani yang lagi akan datang. Guna dia kata gini, kalau Tuhan itu sifat, kalau Tuhan sifat, kalau Allah sifat, dah tentu tidak boleh lagi bersifat dengan sifat ma'ani dan sifat ma'nawiyah yang lagi akan datang. Kalau sifat dia boleh bersifat tak dengan sifat ma'ani? Jawabnya tak boleh. Sifat, kalau Tuhan tu daripada jenis sifat, maka dia tidak akan bersifat dengan sifat ma'ani dan juga ma'nawiyah. Yang mana sifat ma'ani dan ma'nawiyah ini wajib Tuhan bersifat berdasarkan dalil-dalil yang qat'i. Quran pun sebut, wa huwa as-sami'ul basir wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi iradat, kudrat, apa lagi, sama' basar, itu sifat ma'ani yang wajib diiktiqad dan tak ada siapa yang menafikan ma'nawiyah dan bersifat tu keadaan Tuhan. Dalam keadaan Tuhan mendengar, melihat, berkuasa tu tak ada. Menafikan kufur. Dan juga ahli sunnah mengisbatkan adanya ma'ani. Bila kita kata Allah melihat dan mendengar, makna ada sifat melihat, ada sifat mendengar. Dan ini wajib dan tidak dipersoalkan lagi lah. Andai kata Tuhan tu sifat, maka sifat ni tak boleh bersifat dengan sifat ma'ani. Bila ma'ani tak boleh bersifat, maknawiyah pun dengan sendirilah. Okay. Kita ambil contoh. Kerana apa? Kerana sifat tidak boleh menumpang pada sifat. Kerana sifat tidak boleh menumpang pada sifat pula. Dia sifat, dia nak duduk pada sifat pula. Tak boleh. Bandingannya seperti pelihat kita tidak boleh tumpang pelihat pula. Bahkan mesti tumpang di zat, iaitu mata. Ini contohlah. Dia kata, ambil contoh, dia kata bandingannya, misalannya seperti pelihat kita. Pelihat kita makna penglihatan kita, panca indera penglihatan kita itu. Tidak boleh tumpang pelihat pula. Sifat melihat kita boleh tak duduk di sifat pelihat orang lain? Boleh tak? Tak boleh. Kalau kita nak ambil mudah ni, mata, sifat melihat pada mata kanan,
boleh tak duduk pada sifat melihat pada mata kiri? Boleh tak? Tak. Sifat dia tak boleh duduk ada sifat. Bahkan mesti tumpang di zat. Sifat pelihat tu duduk di zat. Mana? Iaitu mata dalam contoh tu. Jadi sifat pelihat mata belah kanan duduk di mata belah kanan. Sifat pelihat mata belah kiri duduk di belah mata kiri. Dia tak boleh sifat dengan sifat. Pelihat dengan pelihat. Tu boleh nampak tak? Nampak dia. Bukan nampak dengan mata ni. Nampak dengan mata akal ni. Apa mata ni? Nampak tak tu? Ambil contoh mudah. Ambil contoh mudah lagi. Ambil kita kata gini lah. Apa nama ni? Kita ambil air. Kita ambil air. Kita letak warna merah sirap. Lepas tu kita letak gula. Kita kacah-kacah. Okey. Di manakah duduknya sifat manis? Duduk mana tu? Duduk di sifat merah ke duduk di zat air? Duduk di zat air ke? Di manakah duduknya warna merah air sirap tu? Duduk di sifat manis ke duduk di zat air? Zat air. Mudah lah. Jadi apa yang tak boleh? Sifat manis duduk di sifat merah. Ni kata sifat tak boleh duduk pada sifat. Manis sifat. Boleh tak manis tu bersifat dengan merah? Terang-terang ada kok boleh kok. Kita buat keputusan biar cerak. Biar cerak tu makna biar putus. Biar confirm. Boleh ke tak? Tak boleh lah. Dan tu campur air. Kita ambil warna sirap, kita ambil air gula ke gula ke campur-campur. Ini duduk mana? Duduk pada zat air. Ia bukan duduk pada sifat tau. Dah? Air satu banyak sifat. Tak ada pelik. Zat yang satu menerima banyak sifat. Tak ada pelik. Yang tidak boleh diterima, yang mustahil, sifat duduk pada sifat. Sifat mana? Sifat mani duduk pada sifat mani. Okay. Sifat mani duduk pada sifat mani. Contoh, kita banyaklah kita nak kata benda lagi. Kuat. Kuat kekuatan tu duduk ada benda. Duduk pada tongkat ahli. Tongkat ahli boleh tak? Boleh lah tak? Kat ahli kan kayu kan. Kayu kekuatan tu. Mana sifat ataupun khasiat ikutlah. Duduk di zat dah apa? Tapi ia duduk pada sifat juga boleh. Kita kacau-kacau air jadi kuning. Kuat tu duduk pada kuning. Boleh terima? Tak boleh. Kuat tu sifat. Duduk pada apa? Duduk pada sifat tu pula. Apa dia? Warna kuning. Jadi tak boleh terima akal. Kenapa? Kerana sifat tidak boleh bersifat dengan sifat mani. Bila sifat mani tak boleh bersifat, maknawiyah lagi lah. Lagilah dengan sini. Okey. Kalau kita tanya, jelas tak tu? Jelas. Kepening dah. Allah bersifat dengan sifat kudrat. Betul tak? Allah bersifat dengan sifat kudrat. Okey. Kudrat Tuhan tu bersifat tak dengan kidam? Kudrat Tuhan tu qadim tak kita tanya? Allah bersifat dengan sifat kudrat. Sifat makni namanya kudrat. Kudrat Tuhan tu qadim tak? Ulang balik. Allah bersifat dengan sifat kudrat. Okay, sifat kudrat tu bersifat dengan kidam tak? Qadim ke tak?
sifat kudrat Tuhan tu penting tak? Ha. Ha? Sifat. Dua sifat kan? Ha. Tak penting. Ha. Tak usah percaya tu ke? Kalau katanya betul, kalau jawab iktikad kita ke mana? Sifat kudrat Tuhan tu koding ke tak? Iktikad kita koding tak? Ha? Koding lah. Dah kudrat sifat, kidam sifat. Dah tu kidam boleh duduk di kudrat. Mana cerita? Faham tak? Kudrat sifat, kidam pun sifat. Kudrat bersifat dengan kidam. Kudrat Tuhan qadim. Maknanya kudrat bersifat dengan kidam. Memang kita yakin gitu tak? Tu kudrat, kudrat boleh bersifat dengan kidam. Tu sifat bersifat dengan sifat. Boleh pula. Ha. Nampak lagi? Ha? Faham dah tu soalan tak? Ha, pening sebab apa boleh? Itu jawapannya kerana kidam ni bukan sifat mani. Yang tak boleh bersifat ialah sifat mani. Kudrat sifat mani, kidam bukan sifat mani. Kenapa dia dia bersifat dengan sifat-sifat lain, sifat yang bukan jenis mani? Sebab tu dia kata sini. Ha. Ha. Tidak boleh. Ha, kalau Tuhan Allah sifat, dah tentu tidak boleh lagi bersifat dengan sifat mani. Jaga molek sifat mani. Bukan segala sifat ni. Sifat mani. Bila sifat, dia tak boleh bersifat dah dengan sifat mani lain. Ha, sebab tu dia kata sifat mani bukan sahaja tulis kan sifat mani. Ha, kalau orang tanya pula, dah kudrat boleh bersifat dengan kidam? Okey. Dah kudrat Tuhan tu kekal ke tak? Kudrat Tuhan kekal tak? Bersifat dengan bakok ke tak? Jawabannya. Ha. Iyalah kita kata kudrat Tuhan koding lah. Ini bakok lah. Bakin. Kudrat Tuhan bakiyah kekal. Ke kudrat Tuhan tak kekal? Oh kekal. Dah tu kudrat bersifat dengan kekal, dengan bakok. Eh tak ada masalah bakok dengan sifat mana ni. Yang tak boleh sifat bersifat dengan sifat ialah sifat mani bersifat dengan sifat mani orang lain. Hal tu tak boleh. Cerdik pada Zahid. Cerdik pada Zahid tu putih. Zahid orang kulit putih. Cerdik. Cerdik tu Zahid tu. Putih-putih tu duduk pada cerdik Zahid. Boleh tak? Dah boleh lah. Cerdik tu sifat akal tau kita kata. Zakat masuklah sifat mani bentuk ilmu lah. Cerdik. Boleh tak cerdik tu bersifat dengan putih? Tak. Sebab putih tu sifat mani. Dah. Diri saya lah bersifat dengan cerdik. Bersifat dengan putih. Nampak tak? Jadi sebab tu dia kata, kalau Allah sifat, dah tentu tidak boleh lagi bersifat dengan sifat ma'ani dan sifat ma'nawiyah yang lagi akan datang. Nampak tak lagi tu? Tak nampak lagi? Kelabu lagi? Kena tenung, fikir-fikir balik. Yang tak boleh bersifat dengan sifat ni ialah sifat ma'ani. Dia ma'ani, ma'ani lah kudrat. Ha, kita kata sifat penglihat kita boleh tak bersifat dengan mendengar? Ha, mudah kot tu. Sifat penglihat bersifat tak dengan sifat mendengar? Dok, mana boleh. Makni tak boleh sifat sebab ni. Diri kita tak apa. Sebab kita zat bersifat dengan sifat mendengar, sifat melihat. Andai kata Tuhan sifat, maka Tuhan tak boleh bersifat dengan sifat makni. Sebab apa? Atas kaedah sifat tidak bersifat sifat mana. Sebab itu mustahil Tuhan tu sifat. Kalau Tuhan tu sifat, dia tak akan bersifat sifat mana. Sebab sifat tidak boleh bersifat sifat mana. Macam mana mata kita sifat, sifat mata ada ialah melihat.
penglihat itu, sifat penglihat itu boleh tak bersifat dengan sifat pendengar? Tak. Bila dia sifat mani, dia tak boleh dah bersifat dengan sifat mani lain. Okay. Bersifat dengan lawang sifat mani dia pun tak boleh tak. Dia panggil tanakut. Putih. Putih boleh tak bersifat dengan hitam? Dia jangan jadi tanakut. Bukan sekadar bersifat daripada jenis sifat yang kita kata lainlah. Tarayuk. Bahkan antara sifat tu sendiri, jenis sifat yang kita panggil lawanan bagi sifat tu sendiri juga mustahil. Okay. Bandingannya seperti pelihat kita, tidak boleh tumpang pelihat pula, bahkan mesti tumpang di zat iaitu mata. Maha suci Allah menumpang seperti ini. Oh Tuhan tak menumpang sebegini. Bahkan Allah tidak berkehendak kepada zat yang menumpang ia padanya. Ia Allah padanya pada zat. Jadi Tuhan tidak daripada jenis sifat. Maha suci Allah itu menumpang kewujudannya pada yang lain. Atau kalau Allah berkehendak kepada yang menjadikannya. Wallahu ta'ala a'la wa'alam. Okay. Ada tak tanya? Tak ada jelas. Jelas, kalau tak jelas tanya. Kalau tak tanya jelas. Tengok. Bila saya Abang Rakan ini baca dia tegak. Mana apa beza, mengapa dia sifat-sifat Rakan kan? Dia guna kata, perlihat, dia tak guna kata melihat. Okay. Jadi saya rasa kalau kita tak baca lagi belakang ni, kita akan pening. Kita biasanya kalau kata mata, betul lah sebenarnya saya mesti pegang bulan ni masa kelupaan lah. Bila baca tu, belakang ni tak berubah ke kata apa-apa tak kena melihat. Di malam ni bila saya cerita tu, tak faham saja lah. Jadi kalau melihat, mesti dirujuk kepada zat ya, mata lah, melihat dengan mata. Kalau melihat, ada guna kata pelihat. Jadi bila pelihat itu, ada kita tengok yang sebab rupa yang Ustaz itu kata maknanya Allah itu mampu melihat tapi bukan dengan zat. Pada juga perkataan belakang ni, belakang ni kata dia guna kata per belakang, dia tak guna kata me. Tengok Allah Ustaz Mahathir. Gini-gini isu per dengan me ni gini, itu isu lain pula tu. Isu pada nak menterjemahkan sifat ma'ani ke dalam bahasa Melayu. Jadi antara ulama' ulama' kita kata tanah Melayu kita lah, orang petani, Pak Da'in, yang tuang kepada kitab Al-Qurah itulah, dia yang mempopularkan penggunaan terjemahan sifat ma'ani kepada per-per tu. Sebagai nak kita faham tentang konsep perbezaan antara sifat dan apa yang terhasil daripada sifat, kerjaan sifat. Gini, bukan masalah isu zat dok zat tu. Itu antara Mu'tazilah dengan Ahli Sunnah. Mu'tazilah kata Allah melihat dengan zatnya, bukan dengan sifat yang namanya sifat melihatkan. Kita kata Allah melihat dengan sifat, sifat pelihat. Okay. Jadi bezanya macam mana? Gini, contoh pada mata kita, nak supaya kita beza per-per ni, penggunaan yang disebut dalam karangan tersebut. Gini, mata kita ada sifat pelihat. Jadi pelihat yang diterjemahkan menunjuk pada sifat, sifat ma'ani, iaitu kemampuan mata untuk melihat. Bila mata tu ada sifat pelihat, mata tu boleh melihat. Itu kesan daripada sifat tersebut. Kesan daripada sifat tu, dia bezakan dengan nama melihat.
proses. Kalau bahasa dia, proses itu melihat. Punca proses ataupun sebab kepada proses melihat itu ialah sifat perlihat. Maka dibezakan antara dua. Bila merujuk pada diri sifat, dia guna perlihat. Merujuk kepada melihat proses tu, dia dipanggil melihat. Supaya dapat beza, senang. Kalau kita kata basar, apa samak basar, basar ialah sifat melihat. Ha? Sifat basar Allah, iaitu melihat Allah. Wajib bagi Allah Ta'ala sifat basar, iaitu melihat Allah. Ha? Maknanya, adakah itu merujuk kepada Allah melihat makhluk? Bukan, merujuk pada sifat yang ada pada zat Tuhan. Yang mana dengan sifat itu Allah melihat. Bukan merujuk pada Allah melihat tu. Apa? Jelas-jelas lagi. Jadi, kalau kita tengok sini, pengarang kita ni nak, dia kata, tumpang perlihat. Dia guna per juga lah. Dia guna per juga. Hadis juga. Jadi, per ni kalau ikut bahasa Melayu, tengok ahli bahasa lah. Tapi itu istilah wala musyahadah fil istilah mendak ya banuh apa istilah tu orang kita ni nak gitu ikut dia dan hujah dia ada rasional perbezaan tu ada jadi kita baca kita ikut tu dia apa tu kita nak komen ke apa itu kita punya kita punya masalah ada tak ada dalam buku di BP ke apa gitu itu lain ceritalah cerita luarlah tapi dari segi tujuannya ialah kita dapat bezakan antara sifat dan juga kesan sifat tu. Setengah orang dia tak pun guna, dia nak guna sifat kata dia letak istilah sifat melihat. Jadi dua faktor lah jadi sifat melihat dengan melihat. Melihat tu kesan daripada sifat melihat. Tak ada? Ada soalan? Tak sekadar tu aja. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.